Suka tak makan kek span? Kalau suka, wajib cuba resepi kek span Genoise ni. Lembut gila, nak makan dia saja pun boleh ataupun nak buat untuk kek hiasan pun boleh. Senang je nak buat dia, cuma dia ada dia punya teknik dia supaya dia menjadi dengan elok. So, ini adalah semua bahan-bahan dia. Simple je kan? Tak ada baking powder ke baking soda. Sekarang kita akan panaskan oven kita dulu. Sebelum kita buat semua baking-baking apa semua tu, pastikan kita punya baking pan ni dah siap dah lining dia. Sebab nanti bila kita dah masukkan apa semua ni, kita terus masuk dalam baking pan dan terus bakar. Memang kena cepat. Tadi Ellie dah rebuskan sedikit air dan kita akan bawakan dia ke sini. So air ni jangan dipanas sangat. Dan sekarang Ellie akan letakkan satu mangkuk. Nak pakai mangkuk kaca ke mangkuk besi pun boleh, tak ada masalah. Dan Ellie akan masukkan telur dan juga gula. Sebab apa kita tak buat je terus atas api kan? Kalau kata kita masak terus atas api, takut nanti telur ni masak pula. So kita akan pakaikan water bath macam ni supaya kita naikkan suhu telur dan juga gula tu secara pelan-pelan. Bila dah rasa macam dia dah suam-suam sikit tu, bolehlah kita start pukul. Kita pukul pada kelajuan yang tinggi, okey? Nampak tu dia dah macam makin putih kan? Tapi tengok, kita tak boleh lagi nak buat dia macam ribbon-ribbon macam tu. Maksudnya belum lagi. So, sambung pukul. Kalau dah macam ni, dia boleh buat ribbon-ribbon macam tu. Nampak tu? Dah ready lah tu. Tapi tak habis lagi tau. Sekarang ni kalau korang perasan nampak tu, dia macam ada bubble-bubble tu kan. So kita akan pukulkan dia sedikit lagi pada kelajuan yang rendah. Yang ini penting supaya korang punya kek ni dia tak akan macam berlopong-lopong, berbubble-bubble macam tu tau. Okey, nampak lagi cantik kan. So sekarang ni kita boleh alihkan daripada water bath kita. Untuk tepung kan, kita akan campurkan dulu tepung gandum ni dan juga tepung jagung. Dan lepas tu kita gabungkan dia sedikit. Bila katalah kita campur macam tu je, nanti tepung kita tu dia macam mudah berketul-ketul tau. So sekarang ni kita dah ready untuk pakai. Part ni penting. Kita akan masukkan sikit-sikit je dulu ya. Ini jangan masuk terus. Kita kena ayakkan dia dulu. So Ellie recommendkan masuk dalam 2 sudu dulu. So kita ayakkan. Dan kemudian kita kacau. Teknik untuk nak pukul dia ni pun ada cara tau. Supaya kita punya adunan kita ni tak deflate ataupun tak kempis. Kita adunkan tepung kita supaya semuanya sebati dulu. Barulah kita masukkan yang seterusnya. Scrape yang bawah-bawah tu sekali, takut yang belah bawah tu pula ada tepung yang tak dipukul dengan elok. Dan memang mula-mula tu nampak tepung tu macam susah nak teradun, tapi korang kena memang pelan-pelan. Jangan pukul dia kuat sangat, sebab kalau kata korang pukul kuat sangat nanti takut habis udara dekat dalam tu. Okey, kautkan dan check sekali lagi ada tak lagi tepung lain. Macam tak ada kan? Sekarang ni kita dah ready untuk masukkan bahan basah kita pula. Okey, untuk bahan basah ni kita akan pakai susu dan juga sedikit minyak. Ellie pakai minyak sayuran je. Kalau kata tak ada minyak, boleh pakai mentega pun boleh, tak ada masalah. Tapi jangan masuk lagi apa semua. Kita akan ambil sedikit daripada adunan kita ni dulu dan masukkan dekat dalam ni supaya nanti senanglah teradun. Lepas tu kacaukan dalam ni. Bila dah elok tu barulah tuangkan. Ellie masukkan sedikit esen vanila untuk kurangkan rasa telur tu.
Kacau. Sama juga macam tadi, kita tak nak pukul dia kuat-kuat. Kita cuma nak adunkan dia sampai sebati sahaja. Pukulkan dia. Macam ni belum lagi sebab dia putus-putus. So, pukulkan dia lagi perlahan-lahan supaya kita akan dapat tekstur ribbon tu. Nah, ke belum? Sikit je lagi. Nasib baiklah bekas semua tu kita dah siap. Sebab lepas dah siap ni, kita kena terus tuang dan terus bakar supaya dia tak deflate ataupun kempis lah. Okay, ni macam okey dah ni. Okey dah tu. So, jom kita tuang. Ketukkan dia supaya udara dekat dalam tu akan keluar. Kita akan bakarkan dia selama 25 ke 35 minit pada suhu 180 darjah Celsius. Wah, cantiknya dia. Okay, ni sangat penting. Bila keluar tu kan, dia terus nampak macam macam nak mendak kan. Kita kena ketuk dia. Okay, supaya tekstur dia akan mampat dengan elok. Okay, tak banyak-banyak kali. Sekali dua macam tu je. Dan sekarang ni kita nak sejukkan dia. Kita akan letakkan dia dekat atas para dengan keadaan terbalik. Bismillah. Keluar pun dia. Okay. So, sekarang ni kita akan biarkan dia sejuk selama 10 ke 15 minit. Biar je dia macam ni. Kek kita pun dah sejuk elok. So, bolehlah kita buka kan kita punya baking paper ni. Tarik pelan-pelan takut putus pula ni kan. Lembutnya, ya Allah, takut aku nak megangnya. Tu dia, ya Allah, lembut weh. Dan itu dia genoise cake kita. Cantik je, lembut weh. Lembut kan? Lagi lembut daripada tilam kita. Kau nak makan terus pun boleh, ataupun kalau kau nak buat resepi lain seperti strawberry shortcake ke, pun boleh juga. Jadi itulah dia resepi kek sponge kita ni. Senang je kan? Tapi dalam senang-senang dia pun Ellie buat silap juga. So, Ellie ada buat satu lagi video iaitu kesilapan buat kek sponge genoise ni. So, jangan lupa untuk tengok video tu dan pastikan korang tak buat kesilapan yang sama yang Ellie buat. Harap video-video ni membantu dan jangan lupa untuk tag basically bila korang buat, okay? Selamat mencuba. Bye-bye.